Kami di sini untuk menghalang kanak-kanak daripada membesar menjadi tinggi, kuat dan cekap. Halang Dr. Greedy daripada menawan kilang Horlicks. Sertai empat hero kami yang berani. Dan buktikan anda tinggi, kuat dan cekap untuk menewaskannya. Main Horlicks Nutri Quest dan tebus topi, rantai kunci dan jam tangan hero Nutri Quest edisi terhad. Muat turun dan main dengan percuma.